saya Rizal Akmal. Selamat bulan Ramadan. Jangan pontuh puasa, penuhkan puasa. Okey, saya nak bagi satu lagu bulan Ramadan. Okey. 1, 2, 3. Pukul 1 rasa mengantuk, aku tidur dulu sebelum berbuka. Pukul 2 aku bangun tidur, tapi lepas lagi rasa nak mati. 3 rasa lapar lagi, dahaga pun ada bila nak buka. 4 ada semangat sikit, gembira pun. Okay. Ada orang ganggu. Saya tengok skrip sebenarnya. Okay, sorry. Wei, Adam. Okay. Luqman mana Luqman? Okay. Pergi dah ada. Ada Adam kata tadi, bang.